makan dan minum dengan mengucap alhamdulillah dan macam mana cara dia. Okey. Soalnya kelakuan makan itu disuruh oleh syarak kita mulai dengan bismillah. Itu standard. Cerita tentang doa makan ni khilaf macam-macam. Ada kata Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Kita pun doa apa yang tu, anak-anak kita masuk tazkiyah, masuk pasti pun apa yang tu. Okey. Katanya itu riwayat sangat sangat daif. Riwayat yang kuat kata apa? Allahumma barik lana wa at'imna khairan minhu. Itu riwayat lebih kuat. Tapi riwayat yang paling kuat kata apa? Alhamdulillah. Itu riwayat paling kuat. Nak makan? Bismillah. Sehingga kan di kalangan ulama hadis ni kata apa? Kalau sebut bismillah saja pun sunnah, saya kata. Kalau sebut bismillahirrahmanirrahim pun dia. Simple saja. Tak nak sebut bismillahirrahmanirrahim rasa panjang sangat. Bismillah saja sunnah, saya kata. Macam yang Syekh Idris Al-Marbawi tulis pun macam tu juga, kelakuan makan itu disuruh oleh syarak kita mula dengan bismillah. Cukup banyak tu pun tak apa dah. Kemudian apabila sudah makan, alhamdulillah. Cantik dah. Very simple. Adapun kelakuan minum yang disuruh syarak itu, iaitu 3 kali bismillah dengan 3 kali alhamdulillah. Yang tu paling cantik. Dia kata, apabila mau engkau mula telan air seteguk, mulakan dengan bismillah. Pegang gelas nak minum, bismillah, minum. Okey. Iaitu kemudian berhenti dan ucapkan alhamdulillah. Ambil gelas, bismillah, minum, berhenti, alhamdulillah. Dia kata. Serta lari, dengar baik-baik. Bukan kita lari. Serta lari, yakni simpangkan air ataupun gelas ataupun cebok itu daripada hadapan hidung kamu. Kalau kita nak minum, 3 kali minum. Ambil bismillah ataupun bismillahirrahmanirrahim, minum. Pelari daripada muka kita. Sebut alhamdulillah. Minum balik. Bismillah, minum. Pelari, sebut alhamdulillah. Lepas itu bismillah, minum. Pelari, sebut alhamdulillah. Dia kata itu paling cantik kalau buat macam tu. Dia kata pelari daripada hadapan hidung kamu supaya tidak kena hembus. Supaya nafas kita ni tidak dihembus masuk ke dalam air yang kita duk minum, dalam gelas air yang kita minum tu. Kemudian minum pula. Ha, jangan kita buih lepas tu kita minum pula, jangan. Kita minum, bismillah, minum. Lepas tu lari daripada hidung kita. Sebut alhamdulillah. Lepas tu nak minum pula, bismillah, minum, lari, sebut alhamdulillah. Dia kata jangan, bismillah, minum, duk menapas masuk dalam gelas. Jangan, dia kata. Okey. Dan kemudian sambung lagi, bismillah, kemudian minum. Kemudian pelari gelas, alhamdulillah. Kemudian bismillah, minum. Pelari gelas, alhamdulillah, dia kata. Kemudian minum pula. Serta menghabiskan air itu sepuas dahaga. Kemudian sebutlah alhamdulillah. Baik, apa hal ni? Yang pihak abang lagu ni? Ha, itu cerita dia. Tak bolehkah kalau kita duduk pegang gelas, kita menapas masuk dalam gelas? Tak bolehkah? Di sana ada satu hadis riwayat Al-Bukhari. Hadis yang sangat strong, sangat sahih, sangat kuat. Satu hadis riwayat daripada Al-Bukhari. Kata dia an Abi Qatadah radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza syariba ahadukum fala yatanaffasu fil ina." Simple punya hadis. Nabi kata apa? Apabila satu orang daripada hampa nak minum air, jangan sekali-kali menapas masuk di dalam gelas yang diminum itu. Rupanya ada hadis yang melarang. Bukan ulama pandai-pandai larang. Ada hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam larang kita daripada menapas ataupun muih masuk di dalam gelas minum. Baik. Bila disemak tengok apa syarah kepada hadis ini. Kata Ibnu Qayyim. Kata Ibnu Qayyim, larangan itu sebab dia boleh mendatangkan bau tak elok. Sekiranya orang yang minum itu mulut dia berbau.
See? Macam mana Islam ni begitu jaga soal kebersihan, dan Islam nak semua benda hygiene, suci dan bersih. Kerana dia kata bila kita bernafas masuk di dalam bekas minum ataupun apa-apa bekas makan dan sebagainya, bila kita bernafas, dia kata boleh contaminate. Apa maksud contaminate? Cemar, boleh mencemarkan minuman ataupun makanan itu. Dia boleh contaminate, boleh cemar makanan ataupun minuman itu. Dia buat kajian pula, bila kita bernafas, kita lepas apa? Carbon dioxide. Carbon dioxide masuk, dia pergi bercampur dengan air. Air ni apa? H2O. Dia boleh menghasilkan sesuatu yang tidak baik untuk badan manusia. Demikian juga dengan makanan. So, dia kata menapah ni, dia boleh cemarkan minuman dan makanan itu. Dan, dia kata lebih-lebih lagi, nak mengelakkan daripada merebak penyakit-penyakit tertentu. Zoom kuliah kita pergi buat rakaman, virus Zika. Tuan-tuan boleh masuk dalam Facebook Zoom kuliah, pergi tengok rakaman tentang seminar penyakit yang Zika yang duk kata hari ini. Panel ni semua duk bercakap. Ada panel satu ustaz, ada PhD, ada panel doktor-doktor pakar, pakar penyakit berjangkit, pakar gaini, penyakit sakit puan dan apa semua ni. Dan seminar ni dirasmikan oleh ketua pengarah pendidikan, ketua pengarah kesihatan Malaysia, Dato' Dr. Nur Hisham. Dato' Dr. Nur Hisham tu budak sekolah agama, tuan-tuan. Dato' Dr. Nur Hisham, ketua pengarah kesihatan tu, dia budak College Islam Kelang dulu. Dia budak aliran agama dulu. Dia rasmi seminar ni. Dalam banyak-banyak cakap tu, tuan-tuan, hadis kita baca bulan lepas sudah keluar. Hadis yang cerita kata bekas minum ni kena tutup tu. Hadis tu dibawa di dalam forum tentang Zika ni. Tuan-tuan tengok, bila benda tu disebut oleh pakar tentang nak mengelakkan penyakit-penyakit seumpama ni, dandan kita yang mengaji ni, tak kata kita tangkap. Nabi sallallahu alaihi wasallam 1400 tahun dulu Nabi dah habang dah benda ni, tapi kita tak nampak benda ni. Bila jadi wabak ni lah ni, dia sangkut balik. Maknanya apa, tuan-tuan? Kalau kita percaya dengan Quran, dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, segala-galanya boleh dibendung. Itu benda mau yakin. Segala-galanya boleh dibendung. Tolonglah, saya pesan diri saya, saya pesan dekat tuan-tuan semua, tolonglah kita orang Islam, percayalah kepada Quran dan hadis Nabi dalam semua bab. Bukan dalam bab semayang, puasa, zakat, haji saja. Dalam semua bab. Dalam ekonomi, dalam politik, dalam pendidikan, dalam kesihatan, dalam semua benda. Tolonglah kita percaya apa yang Allah habaq dalam Quran dan apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam habaq dalam hadis dia. Kita tak mau kita jadi macam hadis Melayu. Hadis Melayu kata apa? Bila terentuk baru tengadah. Kung kata belangak baru langut tengok. Allah alang ni rendah aku piran. Jangan macam tu. Dah kena dah wabak, penyakit, malapetaka, musibah. Semua dah kena dah. Baru nak cari Islam. So selesai masalah-masalah yang jadi ni. Kenapa tak boleh daripada awal kita pergi cari Islam? Islam ni lah sebenarnya yang nak menyelamatkan kita. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian.